Halo guys, ini adalah Honda HR-V 1.8 Auto V-Spec tahun 2016. Alright, mari kita tengok condition engine dia. Okay, condition engine dia macam ni. Engine masih lagi okay, cantik ya, tak ada masalah. Alright, mari kita tengok condition body dia. Honda HR-V, ini adalah SUV car, SUV car, kereta tinggi. Condition engine, gearbox, suspension masih dalam condition yang cantik lagi. Condition cat semua pun okey, cantik. Nombor pun cantik, 50-50. Kalau minat ni kita, boleh datang kedai saya tengok dan test. HR-V ni boleh buat loan bank, loan credit dan jual cash lah. Confirm okey minat ni kita. Alright, ini dia punya lampu. Ini dia punya tayar. Alright, kita tengok dalam. Condition dalam dia macam ni. Dia punya function semua okey, cantik lagi. Radio tak ada masalah, aircon pun sejuk. Alright, dia punya seat, seat macam ni pun masih cantik lagi. Alright, kita tengok belakang. Seat belakang dia macam ni. Masih cantik lagi. Depan dashboard dia macam ni. Kalau you minat, boleh datang kedai saya tengok. Thank you.